Hai. Assalamualaikum rakan-rakan FB sekalian. Selamat petang. Tengah buat apa rakan-rakan semua di luar sana? Okay. Saya pada petang ni nak share sedikit perkongsian dengan kawan-kawan semua mengenai Alora Kodenshi. Alora Kodenshi Pants dan Alora Kodenshi Basic Top. Bagaimana kedua-dua produk ni telah membantu saya, telah membantu meningkatkan kesihatan saya, lebih-lebih lagi dengan insiden yang baru-baru ini terjadi pada diri saya. Okay. Biar saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Ida Juliana binti Sharifuddin. Hari ini hari ke-19, kita di bawah perintah PKP ataupun dengan nama lain CMO ataupun RMO. CEO lah. Kita diperintahkan supaya duduk di rumah diam-diam. Kita tak boleh bergerak mana-mana. Jadi saya harap yang menonton pada petang ni dapat sedikit pengetahuan lah bagaimana Alora Kodenshi Pants dan Alora Kodenshi Basic Top dapat membantu meningkatkan kesihatan dan masalah sakit-sakit yang ada pada rakan-rakan sekalian. Okay. Ini dia. Taram! Saya nak tunjuk. Inilah dia Basic Top. Saya ada mannequin ni sebab dulu saya jual baju. Ramai yang tahu dulu lepas saya di MIC Berhad, saya last bekerja, saya medical boarded out. Jadi saya mengalami masalah cervical spondylosis yang menyebabkan saya ada masalah di cervical saya di C4 dan C5. Ya, di C4 dan C5. Jadi saya menunggu rawatan saya lah selepas saya berhenti kerja. Dan lepas tu saya berniaga. Saya mengisi masa saya sebab saya nak minta kerja agak sukar sebabkan masalah kesihatan saya. Jadi apa yang saya buat? Saya jinak-jinakkan diri dengan perniagaan baju dan juga tudung masa tu. So, inilah dia antara mannequin yang saya ada. Ada banyak lagi dalam store tu. Okay, saya nak cakap yang saya dah pakai Alora Pants ni semenjak Januari. Desember. Last week of December saya pakai. Jadi bila saya pakai, saya diperkenalkan oleh ex-boss saya juga, iaitu Puan Rafida. Dia tahu saya ada masalah dan dia pun mengenalkan saya pada Alora Pants ni. Jadi Alora Kodenshi Pants ni saya dah pakai 3 bulan dan masalah belakang saya, alhamdulillah, dari rank number 1 to 10, saya rasa saya sekarang dalam kesihatan 8/10. Saya dah lama dah tak makan obat sakit-sakit, obat painkiller, dan saya juga dapat menurunkan berat badan saya. Sebab bila saya makan banyak ubat, saya mula naik berat badan. Lutut pula saya sakit. Sekarang ni dengan Alora Pants, lutut saya pun dah semakin pulih. Dulu anak saya nak urut kaki saya pun saya dah pesan jangan pegang lutut saya. Kalau nak urut kaki, urut pelan-pelan. Kalau tukang urut nak urut saya pun, saya dah pesan siap-siap jangan pegang lutut saya sebab sakit sangat. So sekarang ni saya boleh naik tangga. Saya boleh naik tangga. Dulu saya nak naik tangga, saya kena pegang railing semua. Now alhamdulillah semuanya dapat diselesaikan dengan Alora Kodenshi Pants. Dan saya nak cerita yang recent punya insiden sebab saya tak nak cerita terlampau panjang, nanti rasa bosan pula yang dengar kan. Jadi saya nak cerita yang recent incident. Saya kemalangan 12 hari bulan 2 hari tu, saya lepas saya pakai Kodenshi, baju Kodenshi ni, hari ketiga tu saya dah rasa hilang berat badan saya. Hilang saya punya sakit badan saya. Berat badan hilang, sakit-sakit semua. Jadi saya menyarankanlah sebab ada teknologi di sebalik baju ni. Ia diperbuat daripada Kodenshi. Material dia bukan calang-calang, material dia sudah dikaji
di Japan lebih daripada 25 tahun dan boleh saya katakan Alora Kodenshi ni adalah seluar kesihatan nombor satu di Malaysia sebabkan menerima brand Health Brand Awareness Health and Wellness Brand Awards pada tahun 2018. Ini dia punya label dia yang mengatakan seluar dulu datang 2018 kemudian baju baru bulan 2 lepas. Jadi saya sangat-sangat berterima kasih pada founders DBE International yang telah membawa masuk produk ni 100% from Japan dan buat masa ni boleh dikatakan seluar ni adalah seluar kesihatan Alora series ni adalah seluar kesihatan nombor satu di Malaysia. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab lebih 300,000 pasang seluar telah dijual selama 2 tahun beroperasi ya, di international beroperasi sebanyak lebih daripada 300,000, bukan 3,000 ya, 300,000. Dan telah ramai yang mendapat kesihatan yang memperolehi balik kesihatan mereka termasuk saya sendirilah, termasuk saya sendiri. Kalau kawan-kawan kat luar sana tengok dekat FB nanti ada banyak kawan-kawan saya dan juga yang involved dengan bisnes ni buat FB live, banyak sangat testimoni dekat luar sana yang menyatakan bahawa mereka pulih selepas memakai seluar Alora dan yang terbaru baju dia. Baju ni baru keluar Chinese New Year tu. So dah complete dah set ni daripada top to bottom. Jadi di sini saya mengambil peluang pada rakan-rakan di luar sana. Dan sekarang ni pun kita dah tak boleh nak pergi mana-mana kan. Kita dekat rumah terkurung. Kita nak exercise, nak beriadah, tak boleh keluar. Kita nak pergi berurut pun tak boleh kan. Kita nak pergi fisioterapi, katalah kita ada masalah belakang, kita nak pergi fisioterapi. In fact, sekarang ni kita nak pergi hospital pun kita takut. Semua di dalam ketakutan. Semua di dalam ketakutan, kalau boleh tak nak keluar dari rumah. Tapi ada jugalah yang degil tu kan. So, saya mencadangkanlah kalau yang belum cuba ni boleh mencuba Kodenshi series kita Alora, namanya Alora daripada top sampailah ke bottom, sampailah boxer, panties semua kita ada satu set. Jadi dengan penggunaan Alora ni dapat membantu kita lebih energi. Macam saya dulu saya asyik sakit aja. Sampai saya cakap kat husband saya, boleh tak kalau saya bangun tidur, saya tak rasa sakit. Sebab bila saya bangun tidur je, saya akan sakit. Saya masak, saya tak buat aktiviti apa pun, saya masak aje. Saya masak 2-3 jam, lepas masak, saya punya belakang sakit. Tapi dengan ada Alora ni, daripada pagi sampai ke malam, saya boleh cergas, aktif. In fact, walaupun saya dekat rumah ni, lagi banyak anak-anak semua ada di rumah, saya banyak masak, banyak buat kerja rumah. Dan dalam masa yang sama, saya zoom dengan kawan-kawan mengenai Alora ni. Jadi saya nak ambil peluang ni di FB hari ni, petang-petang ni, sambil-sambil minum kuih, makan kuih, minum petang. Kalau ada yang berminat, jangan kata berminat saja, mesti dapatkan tau. Supaya you all keluar nanti, dah habis MCO nanti, dah habis perintah berkurung ni, kita akan lebih cantik, lebih slim, lebih sihat. Dan bos kita pun jumpa kita lepas cuti nanti ataupun bila kita keluar nanti, kita akan transform jadi yang lebih jelita, lebih lebih sihatlah semestinya. Ya, yeah? Okey. Kalau ada apa-apa detail lagi boleh PM saya ya. Yeah? Saya boleh share lagi berkenaan Alora Kodenshi series. Terima kasih. Assalamualaikum.